apa? Tak tahu. Tiba-tiba. Oh, uncle ni dia U-turn tu. Macam mana boleh pakai jalan macam tu? Cover. Dia ambil gambar.攞石頭咗。咁樣吧，個 camera 好似槍咁喎，投影。唔敢打。Tadi aku. Oh, kau lock chair. Oh, keluar dah. Ni berani tak? Ha? Pepper spray, pepper spray. Ya, saya doa. Saya doa. Yau zong le qiu ding ye. Hmm. Wo ai tai ke.打到人哋嘅車添，打到隔離嗰度車。